kunci kita tinggal kat luar. Lepas tu kita bawa kereta tanpa ada kunci. Okay guys, jangan lupa subscribe. Hari ini saya akan ceritakan tips-tips dan cara menggunakan remote keys Honda City 2020. Okay, secara fizikalnya kita akan dapat button untuk tutup, buka, buka bonet, start kereta dari jauh dan untuk meriliskan mechanical key. Kita juga ada extra function seperti auto folding dan open door window. Seperti dalam video ini kita tengok, kita boleh buka tingkap. Okay, tengok. Sekarang kita buka tingkap, tekan ni, buka sekali, tutup sekali, buka balik. Tengok, cermin semua buka. Okay, so macam mana kita nak tutup tingkap? Tekan tutup. Tengok, set mirror full, tekan sekali lagi. Okay, tingkap naik. Okay, tiba-tiba kita kata nak stop tingkap sikit-sikit. Ha, kita stop. Nampak, tingkap tu tak tutup habis. So, dia ada buka. Okay, ini pula bahagian dalam kunci kita. Kita akan dapat mechanical key. Kita ada front case, rear case. Original battery ialah Panasonic CR2032 3V. Okay, pastikan kod yang sama untuk kita replace kemudian hari. Ini pula cara-cara penjagaannya. Pastikan kunci kita tidak terjatuh daripada tempat yang tinggi. Pastikan tidak terdedah kepada cuaca yang sangat panas dan sangat sejuk. Pastikan kunci kita tidak berendam di dalam air terlalu lama. Pastikan kita menyuci kunci hanya menggunakan alkohol yang tidak menghakis dan jauhkanlah pada kanak-kanak. Dan kos untuk menukar kunci baru akan menelan ratusan ringgit. Malahan ia juga mampu menelan ribuan ringgit jikalau kedua-dua kuncinya hilang ataupun rosak. Kita perlu proses immobilizer yang mana hanya boleh buat di Honda Authorized Dealer. Ini pula perkara-perkara yang mungkin anda terlepas pandang. Anda mungkin selalu meletakkan kunci kereta anda berdekatan dengan televisyen ataupun berdekatan dengan router wifi dan handphone, dan anda juga sering meletakkan kunci dan handphone bersama di dalam kereta ataupun di dalam poket. Perkara-perkara ini akan menjejaskan signal frekuensi daripada remote kereta anda dan mampu mengurangkan efisiensi remote anda sendiri. Okey, jom saya ajar anda cara remote start. So apa boleh kita buat? Kita boleh start kereta, kita boleh tambah masa idle time daripada 10 minit ke 20 minit. Kita juga boleh power off car daripada jauh. So ini distance yang Honda bagi ialah 120 meter, okey. Tapi depend kepada keadaan kita. Kalau banyak gangguan interference mungkin akan rendah. So orang dari tingkat atas pun boleh start kereta kita. So kita kena tekan lagi sekali, okey ini button lock. Kemudian kita tekan start dalam 5 saat. So dia dah menyala lampu blip, dia akan start. Okey, kita tengok after 10 minit kereta kita akan stop. Okey, sekarang kereta kita dah start. Kita ambil remote. Kita akan tekan, kena tekan sekali lagi. Cara yang sama. Okey, dia dah berkelip kan? So nanti dia akan tambah 20 minit. Alright, sekarang kereta kita dalam keadaan remote start. Tadi kita dah start ke remote. So macam mana kita nak matikan dia? Contoh kita nak keluar, tiba-tiba kita cancel. So, kita push this button lama-lama. Okey, nampak dia mati. Okey, ini hanya untuk remote start. Kalau kita start biasa, kita nak mati bukan ni, tak boleh ya. Alright, thank you. Sekarang kereta dalam keadaan kunci. Kita bawa balik shopping complex. Kita dah berat tangan, kita tekan. Okey, nampak? Dia dah buka. Okey. Kita buka. Let's say kunci kita tertinggal dalam. Dalam bonet. Okey. Kita tutup. Nampak? Dia still tak boleh. Dia tak bagi kita tutup. Dia akan terbuka balik. Okay. Sekarang kita tengok macam mana kalau kunci jauh sikit. Boleh tak kita unlock dengan lock? So kita pergi, kita check. Okay. Tengok. Kita tak boleh. Ah, tak boleh unlock. Okay, sebab kunci jauh. Kunci at least kena 1 meter daripada handle ni ya. Okey, sekarang kita tengok kunci kalau jauh daripada kereta. Boleh tak kita lock kereta tu? Tekan lock.
Tak boleh guys, tak boleh. Kunci mesti dekat. Kunci kita tinggal kat luar. Lepas tu kita bawa kereta tanpa ada kunci. Letak sini. No key, nampak? Dia said no key. Tapi adakah kita boleh gerak? Sebenarnya boleh ya. Kita boleh gerak mana kita suka selagi kereta ni tak mati. Okay, kita boleh masuk reverse. Nampak? Kita boleh keluar jalan saja walaupun no key. Okay, kita boleh gerak mana kita suka. So kalau orang nak curi kereta kita, kita dah start. Contohnya kita isi angin tayar dekat pam. Orang datang curi, kunci kereta dalam poket, dia masih boleh drive kereta kita ya. Boleh je drive, tak ada masalah. Okay. Ha. Apa cerita ni? Sebab tak ada key pun boleh je drive. Berapa kilometer pun tak kisah. Bateri, okay. Ini kunci Honda City 2020. Ini bahagian depan, ini bahagian belakang. Okay. So macam mana nak buka? Kita tengok macam mana kita kena unlock ini. Real key dulu, kunci yang sebenar. So kat sini ada button ya. Tolak ke bawah, tolak ke bawah. Tarik keluar. Okay. So ini kunci sebenar Honda City. Emergency, kita boleh guna emergency key. Okay, so macam mana nak buka housing ni? Tak ada skru pun, tak ada skru pun. Macam mana kat mana nak buka? So kat sini, ambil kepala ni, muncung kunci ni, tekan dia kat celah tu, tekan. Okay. Okay, dia dah masuk kan? Tolak dia, kita tolak dia. Okay, nampak dia dah buka. Tolak lagi. Okay, dah, dah siap. Tengok, ini bahagian depan, ini bahagian belakang kunci. So, bateri yang digunakan ialah Panasonic CR2032 3V. Cari bateri yang sama jenis, kita replace. Okay, cara buka bateri dari atas. Wah. So, cari bateri baru, pasang balik. Lampu merah tadi menyala. Okay, so kita tutup balik head housing dia. Okay. Tutup, tekan sebelah dulu. Tekan. Okay. So rapat. Rapat. Okay. Kemudian kita masuk balik. Okay. So kita tekan ni. Kita test lah kunci. Ha, ada merah. Alright. Semua buka pun ada merah. Remote start pun ada. Alright, so siap. Thank you guys. Okay guys, thank you for watching. So make sure channel yang betul Dude Studio. Klik button subscribe, klik button loceng, all, like and share. Alright, thank you guys.